Para pemilik kucing boleh terus memelihara haiwan kesayangan mereka selepas tempoh peralihan 2 tahun yang akan diberikan untuk mereka mendapatkan chip mikro dan lesen secara percuma. Demikian penjelasan Perkhidmatan Haiwan dan Veterinar AVS kepada Berita Mediacorp. Ini menyusuli maklum balas sebilangan pemilik yang bimbang tidak boleh membela kucing melebihi jumlah yang dibenarkan. Cik Norbaiti Abdul Razak sentiasa memastikan 4 ekor kucing peliharaannya dijaga dengan baik. Beliau memperuntukkan sehingga $500 sebulan untuk membeli makanan, barang permainan serta kos berjumpa doktor haiwan. Ini selain memastikan kucing-kucingnya tidak terlepas dan merayap sehingga mengganggu jiran tetangga. Kita mengikut langkah-langkah untuk memastikan kucing tak senang terlepas. Satu-satunya is cat-proof grills. Di mana kita memastikan kucing tak boleh terjun daripada tingkap, and also gate lah. Gate kita pun lubang-lubangnya kecil. Cik Norbaiti ialah di antara pemilik kucing yang telah memberi maklum balas dan mengemukakan saranan kepada cadangan rangka kerja pengurusan kucing yang dimulakan tahun lalu. Antaranya untuk mewajibkan kucing-kucing peliharaan supaya dipasang dengan chip mikro dan didaftarkan. Kesemua kucing Cik Norbaiti sudah dikembiri dan kecuali seekor yang baru diambil, yang lain sudah dipasang dengan chip mikro. Ya, saya akan memberi satu identiti kepada kucing dan sekiranya ada sesuatu yang berlaku di masa hadapan seperti cat abandonment, kucing terbiar ataupun terhilang kucing. There's also the website where you can change the ownership and everything. Sehingga 2 ekor kucing akan dibenarkan dalam flat HDB, manakala sehingga 3 ekor kucing dan anjing akan dibenarkan dalam kediaman privat. Cik Norbaiti akan diberi tempoh peralihan 2 tahun untuk mendapatkan lesen dan chip mikro untuk kucingnya yang keempat. Namun, beliau bimbang tidak dapat terus membela 2 kucing peliharaannya kerana melebihi jumlah kucing yang dibenarkan. Ini penjelasan Perkhidmatan Haiwan dan Veterinar atau AVS. We do encourage cat owners to license all their existing cats during the transition period, and these owners will be able to keep these cats after the transition period if their cats are licensed. After the transition period, cat owners who have unlicensed cats, we will take enforcement action against. Dr. Chang memberi jaminan prosedur memasang chip mikro dilakukan dengan pantas dan selamat. Microchip is only like a grain of rice, in size, and it's normally implanted under the skin by a simple injection. If a cat is lost and is found by a member of the public, the member of the public can actually inform AVS, right? And we will basically pick the cat up, and then we will do the scanning, and then we'll be able to trace it back to the owner. Sebagai langkah tambahan, beliau mengesyorkan supaya haiwan tersebut dipakaikan kolar yang mengandungi maklumat pemilik supaya mudah dihubungi sekiranya hilang. Dr. Chang berkata, AVS akan melancarkan beberapa acara dan pameran bergerak untuk mendidik para pemilik dengan lebih baik tentang pengurusan kucing lebih bertanggungjawab, syarat pelesenan dan pemasangan chip mikro.